Okay, ni ada Fisher Price Little People punya playset. Ya, ini apa ya? The Story of Christmas. Right? Ada ini I bagi free je. I tak tahu condition dalam dia macam mana. I tak buka. I takut dia melekat ke apa. I tak tahu. Ataupun memang dia elok senonoh macam baru. Okay, so ni I bagi free sekali. Untuk figure ni ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 figure I bagi sekali jalan. Alright, dia ada lagu eh. Dia ada sound. Okay, boleh tengok figure dia. Semua little people eh. Ni ada comot sikit dekat situ. Ya, ini dia akan berkeadaan duduk kat sini. Saya tengok gambar je tau. Ha, macam tu. Nanti saya tunjuk gambar jugalah. Ya, ni tak sure. Saya rasa ni sekali dia punya playset dia. Ini adalah orang yang dalam ni lah. Ini macam berkenaan saya bagi je juga. Right, so total. Lepas tu ada baby pula kat sini. So dia boleh duduk kat sini. Okay. So, kalau korang ada sambungan-sambungan dia, boleh sambung lah ini. Ada farm animal pun boleh sekalikan. Ni on off button dia dekat sini. Alright, condition dia elok sangat-sangat macam baru tau semuanya ni. Okay, boleh refer gambar original set dia macam mana.